Salam sejahtera saudara-saudari yang dikasihi dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Tuhan itu baik dan patut dipuji, disembah. Mari kita mempersiapkan hati serta pribadi kita untuk memuji Tuhan dengan lagu pujian, mujizat itu nyata. Perkongsian firman Tuhan. Sekarang kita akan mendengarkan perkongsian firman Tuhan dari surat Kolose bab 1 ayat 9 hingga 17. Dan tema renungan firman Tuhan pagi ini ialah kami tidak pernah berhenti berdoa. Menjemput Pastor G. Shalom saudara dan saudari, selamat pagi kepada kita semua. Jadi mari kita menukar firman Tuhan pada pagi ini diambil dari surat Kolose bab pertama ayat yang ke-9 hingga ayat yang ke-17. Kolose bab yang pertama ayat yang ke-9 hingga ayat yang ke-17. Tema perenungan firman Tuhan pada hari ini iaitu kami tidak pernah berhenti berdoa. Kami tidak pernah berhenti berdoa. Jadi mari kita membacanya bersama-sama. Surat Kolose bab pertama ayat ke-9 hingga ayat yang ke-17. Itulah sebabnya kami selalu berdoa bagi kamu. Sejak kami mendengar berita tentang kamu, kami berdoa kepada Allah supaya Roh Allah memberikan kebijaksanaan dan pengertian kepada kamu, sehingga boleh mengetahui kehendak Allah dengan sempurna. Dengan demikian kamu dapat hidup menurut kehendak Tuhan dan sentiasa melakukan apa yang menyenangkan hatinya. Cara hidup itu akan menghasilkan berbagai perbuatan yang baik, dan pengetahuan kamu tentang Allah akan bertambah juga.
Semoga kamu dikuatkan oleh Allah dengan kuasa-Nya yang mulia, sehingga dapat menanggung derita dengan sabar. Dengan sukacita, bersyukurlah kepada Allah Bapa yang telah menjadikan kamu layak menerima apa yang disediakan oleh Allah untuk umat-Nya dalam pemerintahan yang penuh dengan cahaya daripada Allah. Allah sudah menyelamatkan kita daripada kuasa kegelapan dan memindahkan kita ke bawah pemerintahan anak-Nya yang dikasihinya. Melalui anak-Nya, Allah membebaskan kita dan mengampunkan dosa kita. Kristus serupa dengan Allah, tetapi Kristus dapat dilihat, sedangkan Allah tidak. Kristus itu anak sulung yang lebih utama daripada segala sesuatu yang diciptakan. Hal itu demikian kerana melalui Dialah Allah menciptakan segala sesuatu di syurga dan di atas bumi, baik segala sesuatu yang kelihatan dan yang tidak kelihatan, termasuk juga roh-roh yang berkuasa dan yang memerintah. Allah menciptakan alam semesta melalui Kristus dan untuk Kristus. Kristus sudah ada sebelum segala sesuatu ada, karena Dia juga segala sesuatu mempunyai tempat yang bersesuaian. Jadi inilah firman Tuhan daripada surah Kolose bab yang pertama ayat yang ke-9 hingga ayat yang ke-17. Jadi dalam teks firman Tuhan pada pagi ini Rasul Paulus dia sedang berdoa agar ahli jemaat di Kolose supaya mereka mengetahui kehendak Allah dan dipenuhi dengan kebijaksanaan dan pengertian rohani. Ini kita boleh lihat dalam ayat yang ke-9. Jadi ini ditulis dalam bentuk yang pasif, bukan yang aktif. Jadi untuk menghendaki bahawa kita perlu berinisiatif, kita perlu berdoa kepada Tuhan untuk minta hikmat ataupun pengertian kepada Dia, karena Tuhanlah, Dialah yang mengisi pengetahuan hikmat dalam diri kita. Jadi mengetahui kehendak Tuhan adalah asas ataupun kewujudan dan rahsia pertumbuhan yang tiada hentinya bagi kita sebagai umat Tuhan untuk mengetahui kehendak Tuhan dalam kehidupan kita. Jadi Rasul Paulus juga menyatakan harapannya dalam doa untuk orang-orang kudus di Kolose agar mengetahui bahawa Tuhanlah yang telah menyelamatkan mereka daripada kuasa kegelapan dan memindahkan mereka ke bawah pemerintahan kerajaan anak-Nya yang dikasihinya, ayat yang ke-12 hingga ayat yang ke-14. Jadi karya Allah ini, perbuatan yang Allah telah lakukan ini telah disempurnakan melalui Yesus Kristus, anak tunggal Allah. Jadi Dia adalah gambaran Allah, yaitu Yesus, gambaran Allah yang tidak kelihatan dan anak sulung lebih utama dari semua ciptaan, seperti mana firman Tuhan katakan. Jadi sesiapa di dalam Dia telah ditebus, dibebaskan dan mendapatkan pengampunan dosa. Ayat yang ke-14 hingga ayat yang ke-15 kita boleh melihatnya. Jadi secara ringkasnya teks firman Tuhan pada hari ini, jadi seorang peribadi yang diberkati adalah dibebaskan daripada kuasa kegelapan dan dipindahkan ke dalam pemerintahan kerajaan anak Allah, itu Yesus. Dan berkat itu adalah merupakan suatu anugerah yang diberikan kepada kita umat manusia hanya apabila kita mengenal Allah yang dinyatakan melalui anak-Nya Yesus Kristus. Jadi oleh itu, sebagai orang percaya di dunia ini, kita tidak seharusnya membuang masa dengan melakukan perkara yang sia-sia, yang tidak bermanfaat, tetapi berdoalah agar lebih ramai lagi orang mengalami kesukacittaan, keselamatan karena percaya kepada Yesus Kristus. Ingatlah bahawa doa orang lain ataupun doa untuk orang lain adalah perkara yang harus dilakukan oleh kita
murid-murid Yesus sebagai keutamaan kita. Kita melihat bahawa murid-murid Yesus juga mereka berdoa. Kita juga harus berdoa pada hari ini. Jadi, melalui teks firman Tuhan pada pagi ini, apakah yang kita dapat pelajari daripada Rasul Paulus yang berdoa agar orang percaya di Kolose bertambah dalam pengetahuan tentang Tuhan dan mengikuti kehendak Tuhan? Apakah yang kita dapat pelajari daripada sifat ataupun watak Rasul Paulus ini, karakter dia dan seterusnya? Adakah ada seseorang di sekeliling kita yang patut kita doakan supaya orang itu dapat mengalami sukacita di dalam Tuhan? Marilah kita refleksi, adakah orang terdekat kita yang memerlukan doa daripada kita? Marilah kita meluangkan masa pergi kepada dia dan berdoa baginya. Dan yang ketiga, apakah yang kita boleh buat secara khusus untuk membantu orang yang kita temui, orang yang kita Injil, orang yang kita kenal dalam saudara-saudara seiman kita, membantu dia mengetahui dan menikmati sukacita keselamatan dengan tulus? Apakah yang kita boleh buat secara khusus bagi mereka, orang yang kita Injili itu? Jadi demikianlah firman Tuhan pada hari ini. Janganlah kita berhenti berdoa. Belajarlah daripada teladan daripada Rasul Paulus, Yesus dan para muridnya yang sentiasa berdoa. Demikianlah firman Tuhan. Selanjutnya, jemaat Tuhan, mari kita sama-sama berdoa untuk beberapa perkara doa ini. Berdoa untuk kehidupan kerohanian agar sentiasa mantap serta berkomitmen dan dalam menjalani kehidupan berdoa setiap hari. Jemaat Tuhan, mari kita berdoa. Bapa kami yang di surga, kami bersyukur kepadamu ya Tuhan, karena pagi ini kami minta Engkau datang memberkati kami, supaya renungan pagi ini dapat berjalan dengan baik ya Tuhan. Jemaat Tuhan, kami juga mau berdoa bagi jemaat-jemaat Tuhan yang di luar sana. Kiranya Tuhan Engkau memberkati kehidupan kerohanian mereka ya Tuhan, supaya kerohanian jemaat-jemaat Tuhan tidak goyah saat-saat cobaan melanda dunia ini. Ya Tuhan, Tuhan pimpinlah kami, biarlah kami di dalam naungan-Mu, dan dengarkanlah doa-doa kami Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin.